Lagu nada macam siapa? Alagi. Darma. Lama. Entah mau kuda ni bawa cah. Ni tu pada usis sendiri undalika. Dan rale dah. Wah kilda kau cindi. Lawal ke matran ranaandi. Ye? Nak entel sah Darma. Dani kini bantu bayi mana kuntanu. Nak entel sah di bayi padan ni wak kerja gre. Darma. Iwala ranjan kada. Ni kosong. Biryani tis kacanu. Tinam babu. Betamba. Yala undaya? Ni ceto ceste. Aragala amrutala untande. Kalau lain bani nen biryani enjes pertanu, na manoral cesindi. Oho, ane ke wasa petala wagan matra me terusan kunanu. Wanta kora terus seuti. Bawang dama. Chala rujuka cesindi. Tanaku berteka rabaya bado. Yentho adrista mandu. Tani pelli sengete na manusuny tole cestunde. Yenta manu wanedi. Darma, cepatni cioni ko vision cepalan kudu nanu. Pakar rose nino. Road dawatal pakak weldan ke dikku tuh kanu cun nanu. Apodu, pakak pasi cehi. Na cehi patuk tisu poyi. Road nu badrangga datin cindi. Ya orang mana di kano. Anah dani andi. Kalu leni naku. Toduga allah ye pumping cahdan nene nanu kuni. நாதோ உண்டுந்தன் தீஸ்குச்சனு. இன்னேல்லு நேனேதோ பெஞ்சனு. வரலு ஆப்பெள்ளி காஸ்தா சேசி நேகள்ளு முத்தாவனி. நாயோகம் எல்லா உண்டு. அம்மா, நீ நுடுகன் நு வெதுக்கமா திகில் படதோ. நாதோ செப்பேவுகா, நீ மனவரானுக்கி, முகடு துடிக்கினைட்டி எனக்கும்.